Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ghamara al-ibada bilata'ifih wa ammara qulubahum bi anwarid din wa wadha'ifih. Alladzi nazala an arshil jalal ila as-sama'id dunya wa hiya min darajatir rahmah wa hiya ihda awatifih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyil mustafa wal waliyil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi mafatihil huda wa masabihid duja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wa alihi amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan hamba-hambanya nikmat siha wal afiyah sampai mereka masih bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kita aturkan kepada nabi yang mana umatnya adalah umat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Siapa lagi kalau bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, di dalam wasiat kedua dalam kitab Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, beliau juga mewasiatkan kepada kita agar kita menjaga solat 5 waktu. Beliau berkata, "Alaikum bil muhafazah 'ala salawatil khams." Diharuskanlah bagi kalian untuk menjaga solat 5 waktu. Fa innaha imaduddin. Kerana solat itu adalah tiang agama. Wa hiya minad-din bi manzilatir ra'si minal jasad. Dan perumpamaan solat itu menurut agama seperti kepala daripada jasad. Kalaulah seorang tidak menunaikan solat fardu, maka ibadah-ibadah lain tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Kerana awwalu ma yuhasabul 'abdu yaumal qiyamah as-salah. Kerana pertama kali yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak adalah solat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sesungguhnya solat adalah kewajipan yang telah ditentukan waktunya bagi orang-orang yang beriman. An-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad hadamaddin." Solat itu adalah tiang agama. Barang siapa yang meninggalkan solat, maka dia telah menghancurkan agamanya. Maka diwajibkan bagi seluruh umat muslimin yang mukallaf, yang telah berakal, yang telah balik untuk menjaga solat 5 waktunya. Apalagi itu solat asar. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah mengkhususkan dengan firman-Nya, "Hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Yang dimaksudkan dengan salatul wusta di sini adalah solat asar. Begitu juga dengan solat subuh dan juga solat isyak. Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ingin membakar rumah-rumah orang munafik kerana mereka tidak ingin solat berjamaah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu terjadi pada waktu subuh dan pada waktu isyak. Dan ketahuilah bahawa sesungguhnya solat 5 waktu ini dapat menghapus dosa-dosa kecil kita. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innas salawatul khamsi kaffaratun lima bainahunna majtanabatil kaba'ir." Sesungguhnya solat-solat 5 waktu ini dapat menghapus, menjadi kafarah untuk solat-solat, untuk dosa-dosa kita yang sebelumnya, selagi mereka tidak melakukan dosa-dosa besar. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengajari kita cara-cara untuk kita menjaga solat 5 waktu adalah dengan kita melakukannya di awal waktu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Apa amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "As-salatu li waqtiha." Solat pada waktunya. Termasuk kita menjaga solat 5 waktu adalah dengan kita solat berjamaah di masjid. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Salatul jamaah tafdulu salatul fazzi bi 70 wa 20 darajah." Solat jamaah itu lebih utama daripada solat sendiri dengan 27 derajat. Bagaimana jikalau seseorang itu diberi 27 juta dengan 1 juta? Mana dia akan memilihnya? Apakah 1 juta ataupun 27 juta? Maka renungkanlah. Pernah dikisahkan nanti di akhirat kelak, malaikat menjumpai suatu kaum yang mana suatu kaum tersebut mereka wajah-wajah mereka itu lebih terang daripada bintang. Kemudian malaikat bertanya kepada mereka,
ayyu amalin amaltum? Apakah amal? Apa yang amal yang kalian telah lakukan? Maka mereka menjawab, kami ketika kami mendengar azan, kami menyucikan diri kami dan kami tidak menyibukkan diri kami pada hal-hal yang tidak berfaedah. Kemudian malaikat juga bertemu dengan suatu kaum yang mana kaum tersebut wajah mereka cahayanya terang seperti bulan. Maka malaikat pun bertanya, ayyu amalin amaltum? Apa amal yang kalian telah lakukan? Maka mereka menjawab, kami berwudu sebelum waktu salat. Kemudian malaikat juga berjumpa dengan satu kaum yang mana kaum tersebut wajahnya cahayanya lebih terang daripada matahari. Kemudian setelah ditanya oleh malaikat, mereka pun menjawab, kami adalah kaum ketika kami mendengar azan di masjid, kami solat berjamaah bersama. Pernah diceritakan bahawa Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ketika salah satu anaknya meninggal, ramai orang yang bertakziah kepadanya. Akan tetapi Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas menjawab kepada mereka, berkata kepada mereka sambil heran, apakah kalian bertakziah kepada anakku tapi kalian tidak bertakziah kepadaku ketika aku meninggalkan solat jemaah? Maksudnya apa? Maksudnya solat jemaah ini lebih besar daripada solat ketika kita meninggalkan, ketika seorang anak meninggal kemudian ditakziahkan. Semoga kita dijadikan oleh Allah, semoga kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga solat lima waktu kita. Nas'alullah taala an yaj'alna minal hafizin bis salawatil khamsi. Hakadha minni. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.